apa je kita nak tengahkan ni, isu kesihatan mental. Isu kesihatan mental yang dibawakan melalui projek Exit Astro. Jadi jom kita terus persilakan barisan pelakonnya Shasha Abdul, Kimberly Chua dan Naim Daniel. Let's go. Tagline-nya ni, ada jalan keluar. Orang ada buat salah ke? nak mencari jalan keluar bagai ni? Siapa? Naim, Shasha? Kita orang semua bermasalah. Alamak. Dengan cerita sebab nak bawa watak bermasalah tu, watak budak nakal sampai rambut pun cukur. Betul. Itu memang keinginan macam director ke ataupun Naim sendiri yang imagine? Kena actually itu Naim punya kira macam self-initiative lah. Sebab kalau before this, masa projek High Council kan macam panjang sikit. Ayam kan? So kali ni macam watak budak bermasalah tu mungkin boleh dihayati lagi macam Naim betul-betul pukul kepala terus. Uniknya watak ni, Shasha. Okay, watak ni agak berbeza dengan watak-watak yang Shasha pernah bawa sebelum ni dalam dua universe yang berlainan. So dalam projek Exit, Shasha bawa watak Janna. Janna. Nama dah sugar bermasalah kan? Janna adalah seorang remaja yang berumur 16 tahun. Dia ni seorang remaja yang menghadapi masalah depresi. Okay. Apa yang buatkan macam Kim, okay, I accept this job. Selain daripada payment. Apa yang buatkan Kim rasa, okay, projek ni I boleh buat ni. Sebagai seorang pelakon, kalau kita dengar je projek universe, kita akan nak berlakon dalam apa-apa sahaja projek universe. Sebabnya, first of all, bagi saya projek universe ni, contoh projek High Council, projek Exit, projek NKSPM. Yep. Semua merupakan game changer bagi saya yang jarang diceritakan dan susah untuk diterima masyarakat dari segi penceritaan. Jadi saya suka keberanian yang Project Universe bawa kepada audiens dan saya rasa sebagai pelakon itu adalah cabaran untuk kami sebagai pelakon untuk membawa karakter-karakter dalam tu sebab dia lebih mendalam. Dia bukan on surface level lah. Jadi saya cabar diri saya dan jika saya dipilih untuk membawa watak dalam Project Universe, jadi saya pun semestinya terimalah. Dengan cerita ada kat London dengan Haji Nabil. Oh, main jauh lagi. Yes, Mirul Aiman. Assalamualaikum. Hello, Mirul. Dengan siapa tu? Kat mana? Mana? Kenapa lah berselubung pula tu? Alamak. Punya nak tunjuk dekat luar negara. Dia punya, dia punya Udi, Mirul. Hari ini saya bersama dengan selebriti kita international juga, Kanye West. Ya. Kanye West. Ji, tak payah nak menyamar, Ji. Ciao for Bianca. Mirul. Mirul kalau bola sokong tim apa? Mirul, Old Trafford, Manchester United. Oh, baru kena pecat pengurus dia dalam tadi. Baru kena pecat. Tu orang sebelah tu, dia dah tenor bola belum? Saya ni punya level bola tengok saya. Bukan saya tengok bola tau. Sebab bola yang bergerak, dia tak bergerak. Kelab bola saya, Negeri Sembilan Cempaka. Sampai mati. Thank you kepada Mirul Aiman dan juga Haji Nabil. Nak souvenir Big Ben. I hope that everyone, especially yang peminat pada Project Universe, boleh bagi some love kepada Project Exit. And please tengok di saluran yang sah. Bukan pirate. I like it, Yes, yes. Betul. Video yang korang tengok ni pendek je. Kalau nak tengok panjang, tengok di Astro Go. Bye guys.